viewers, hari ini saya nak tunjukkan viewers cara untuk membuat gobi manchurian. Okey, jom. First, kita perlukan cauliflower, bunga kubis. So, I dah cuci, I dah potong kecil. Dan kita perlukan tepung jagung 1/4 cup, setengah cup tepung gandum, pepper, lada putih pun boleh, lada hitam pun boleh. Okay, and then chili sauce 1 teaspoon, air untuk mix kita punya tepung, minyak untuk goreng, garam secukup rasa. Okay, jom kita goreng dia punya cauliflower dulu. Okay, so viewers boleh tengok I dah campurkan tepung dia semua. So next I nak goreng dia. Jom. Okay viewers, cauliflower I dah goreng golden brown. So next kita nak buat gravy dia. Okay, bahan-bahan yang kita perlukan untuk gravy dia ialah bawang putih 1 tablespoon, halia 1 tablespoon, sos kicap cair pun boleh, kicap pekat pun boleh 1 teaspoon, bawang merah 1 biji, capsicum half, setengah, chili sauce 2 tablespoon bersama sos tomato sauce 2 tablespoon dan lada putih. Okey, jom I tunjukkan cara dia.
Okay viewers, kita dah siap gobi manchurian kita. So kita boleh spring a bit of spring onion daun bawang. Then we're ready to serve. Okay viewers, inilah hasil masakan saya untuk hari ini, gobi manchurian. Please try. Viewers boleh hidangkan bersama nasi goreng. Sedap juga. We will see you again with other videos. Please like, subscribe and keep on watching.